إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه أجمعين أعوذ بالله من النار ومن شر الكفار من وضع الجبار والعزة لله والرسول والمؤمنين اللهم اغنينا بعن الحرام المسيح اللهم يا دائم يا حي يا قيوم يا ود يا أحد يا صمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف الله بسم الله ما شاء الله من كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنات إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم نسألك ببركة شريفة أن تهمل دنيا Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surah li sadri wa yasri amli wa ratam min nisani yafqahu qawli fa ya usikum wa ya abdaqullah faqad fahazan mutakun. Allah ta'ala ina hikmataka wa ansur alayni min hanzari mataka ya arhamar rahimin. Allah manisaluka bi barakati syarif wa antuhim Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita daripada sungai tangkas insyaAllah. Amin. Mudah-mudahan pengisian ini dapat kita bawa sebentar kepada Allah Taala yang memasang insya-Allah. Untuk lagi berkat kita mulakan surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan yang dia. InsyaAllah kita share dulu Grup <coughs> Mohon share grup InsyaAllah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Kita terus pada kitab kita. Bab Menjaga Lisan. Muka Surat 229. Bab Menjaga Lisan. Muka Surat 229. Mohon komen. Mohon komen. Kalau suara tak jelas. Mohon komen. InsyaAllah Insya mohon share atau mohon komen Pada grup insyaAllah sama-sama Kita tengok muka surat 229 Bab menjaga lisan insyaAllah Sama balik bila hadis Rasulullah SAW di sebelah tu Nabi Muhammad SAW atau Rasulullah SAW bersabda Arab Empat sifat tidak terdapat kecuali pada orang mukmin. Pertama, diam Dan ini ibadah yang pertama Kedua, tawaduk Ketiga, zikrullah atau berzikir Keempat, tidak berbuat kejahatan ia ni mengurangkan mengurangi kejahatan ni empat sifat tidak terdapat kecuali ada pada orang mukmin. Yang pertama orang yang diam. Oh ha, hebat ni diam ya. Diam tu kan tak ada berisi diam-diam berisi ataupun diam dia dia berhenti dengan bab maksiat. Bimbang dengan bab maksiat ataupun tak bercakap bimbang bercakap. Ah ha, tu bab jaga lisan ya takut dengan bab dosa yang kedua tawaduk malu dengan Allah Taala tunduk dengan Allah Taala yang ketiga zikrullah ataupun berzikir orang yang ada ada, ada sifat pada orang mukmin senantiasa zikrullah senantiasa dia berzikir itu hebatnya orang mukmin yang keempat tidak berbuat kejahatan berhenti bab kejahatan bimbang dia juga diceritakan ya, diceritakan bahawa sabda ini juga dikatakan oleh Rasulullah Nabi Isa AS ha, empat poin tadi untuk orang mukmin dah diceritakan oleh Nabi Isa AS Abu Hurairah radhiyallahu an berkata Rasulullah SAW bersabda min khusni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi sebaik-baiknya Islam seorang itu sebaik-baiknya Islam seorang itu jika dapat meninggalkan apa yang bukan kepentingannya hebatnya ataupun terbaiknya umat Islam itu dia dapat meninggalkan perkara-perkara ataupun apa-apa yang bukan kepentingannya tinggalkan ha, benda yang tak ada ilmu pada dia tinggalkan ha, tak ada kepentingan luqman al-hakim ketika ditanya apakah yang dapat menyampaikan engkau ke tingkat yang sedemikian itu Jawabnya sidqul Hadisi Wa Adahul Amanati Wa Tarki Ma La Ya'nini Luqman Al-Hakim ditanya Apakah yang dapat dia mencapai satu level yang hebat ya. Diceritakan kerana Benar tutur kata Dan menunaikan amanat Dan meninggalkan apa yang bukan kepentingan ya. Hebatnya Luqman Al-Hakim ni Sampai satu ke tahap, sampai diceritakan dalam Al-Quran. Pasal apa? Pasal diceritakan antaranya yang dilakukan ialah kerana benar tutur kata, tak pernah mendusta, tak pernah khianat, tak pernah me menyalahi sesiapa. Atuh, dijaga bab tutur kata ataupun menjaga lisan. Dia menunaikan amanah. Apa yang dia amanahkan padanya dia tetap tunaikan. Tak ada tangguh, tak ada tunda dia teruskan apa pun berlaku dan meninggalkan apa yang bukan kepentingan dia ha, dia tak ambil tahu bab yang bukan ada kepentingan dia tiga benda yang menghebatkan Rukman bin Hakim Abu Bakar bin Ayyashi berkata empat raja masing-masing melepaskan kalimat kalimat yang bagaikan anak panah Raja Kisra berkata Saya tidak menyesal terhadap Apa yang belum aku katakan Andakalanya Menyesal terhadap apa yang terlanjur Saya katakan Raja Cina berkata Selama saya belum melepas kalimat Maka saya tetap menguasainya Tetapi Jika keluar maka ia memiliki Aku Yang ketiga Raja Kaisar berkata Saya lebih mudah saya lebih mudah menahan apa yang belum saya katakan. Dan saya tidak dapat mengembalikan apa yang telah ku katakan. Raja India berkata, Sungguh hairan dari orang yang mengatakan satu kalimat. Jika dituntut, berbahaya. Jika tidak dituntut, tidak berguna. Ha, ini, bab jaga lisan. Eh? Empat raja yang masing-masing melepaskan kalimat bagaikan anak panah. Yang pertama diulang, Raja Kisra berkata, saya tidak menyesal terhadap apa yang belum dia kata. Ha, dia tak menyesal pasal apa? Belum cakap lagi. Dia tak sesal pasal, pasal apa? Tak terlepas lagi lafazannya. Tak terlepas lagi bab apa yang dia nak cakap. Sebab tu dia tak boleh menyesal. Dan ada kalanya menyesal terhadap apa yang terlanjur saya kata. apa yang dah lepas cakap, ada bab sesalan. Pasal apa? Mungkin ada yang tak baik berlaku. Raja Cina berkata selama saya belum selama saya belum melepas kalimat maka saya tetap menguasainya. Tapi jika keluar maka ia memiliki aku. Ha, tu. Ya? Selama saya, dia belum melepaskan perkataan maka dia tetap boleh menguasai sesuatu. Tapi bila dah keluar, ia ha, perkataan tu yang memiliki dia balik. Kaisar berkata. Kaisar berkata Saya lebih mudah menahan apa yang belum saya katakan Aduh, ha, Paling mudah kita kontrol Benda-benda yang belum kita cakap Dan tidak dapat mengembalikan apa yang telah aku katakan ha, Bila dah terlepas cakap tak boleh patah balik Tak boleh dikembalikan balik Tak boleh sorok, tak boleh apa Dah telajak ha, tu. Sungguh Ya Kemudian saya lebih mudah Kemudian Raja India berkata Sesungguh hairan bagi orang yang mengatakan suatu kalimat Jika dituntut berbahaya Jika tidak dituntut tidak berguna ha, itu. Terlepas cakap Dah tak buat apa dah Tuntut memang berbahaya Jika dituntut Jika tidak dituntut dia tak berguna lagi dah Ar-Rabbir Ar-Rabbir bin Kahistam Jika di waktu pagi biasa mengambil pen dan kertas Dan tiada berkata sepatah kata melainkan ya, tidak berkata sepatah kata melainkan dicatat kemudian pada petang ia akan muhasabah diri ha, tu orang jaga risan ni dia tak berani bercakap dia cuba tulis ha, tu. Abu Lais berkata demikianlah perbuatan orang-orang zahid mereka menjaga benar lidah dan menghitungkan diri di dunia demikianlah seharusnya seorang muslim Seorang Muslim membuat perhitungan amalnya selama masih di dunia sebelum diperhitungkan di akhirat. Sebab hisap perhitungan dunia jauh lebih ringan daripada hisap perhitungan di akhirat. Nah, tu. Orang zuhud ya, orang yang zahid ni, orang yang menjaga benar-benar bab lisan, jaga benar bab lidah dan menghitungkan diri di dunia. Ha, orang yang zahid ni, orang yang zahid. Aku dia dihitung apa benda dia buat sewaktu di dunia bimbang yang amat sangat. Ha ni. Demikianlah seharusnya seorang muslim membuat perhitungan amalnya selama masih di dunia. Pasal perhitungan amal di dunia paling ringan. Senang nak diuruskan. Tapi bila perhitungan besok di akhirat itu lagi berat tak terlepas tak berganjak kita tak terdaya nak tak boleh lagi nak bertaubat habis masa Ibrahim At-Taimi berkata seorang kawan dari Ar-Rabbi bin Kassam Kaisam berkata saya telah berkawan dengan Ar-Rabbi dalam 20 tahun selama 20 tahun maka belum mendengar daripadanya satu kalimat yang boleh dapat dipersalahkan ataupun dicela sahabat ni bersahabat dengan orang Arabi selama 20 tahun tak pernah dengar pun satu kalimat yang menyalahi Musa bin Sa'id berkata ketika Al-Husain bin Ali radhiyallahu an terbunuh maka ada orang berkata mungkin hari ini Arabi akan bercakap maka ia datang ke tempat Arabi dan memberitahu bahawa Al-Husain radhiyallahu RA an terbunuh maka Rabbi segera melihat ke langit sambil berdoa Allahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaib was syahadah anta tahkumu baina ibadika fi fi ma kanu fihi yahtalifun Ya Allah yang mencipta langit mencipta langit dan bumi yang mengetahui semua gaib dan terang engkau menghukum semua hamba-Mu dalam semua yang mereka perselisihkan dan tidak lebih dari itu cerita zaman dahulu waktu Husain dibunuh didoakan seorang hakim berkata enam perkara menunjukkan kebodohan eh orang zaman dahulu dipanggil hakim ya hakim berkata enam perkara menunjukkan kebodohan pertama marah tidak pada tempatnya seperti marah pada seseorang binatang atau lain-lainnya itu nah, tak pasal-pasal marah ya? tak pada tempat tak kena tempat untuk marah kita ada tempat untuk marah ya? cukup tempat tu boleh kita marah Yang kedua bercakap tidak yang berguna, bercakap yang tidak berguna. Kerana itu seharusnya seorang yang berakal tidak bercakap kecuali jika penting dan berguna. Nak mengelakkan kita di menunjukkan kebodohan kita, bercakap benda-benda yang manfaat, benda-benda yang berguna, ada faedah. Jangan kita bercakap yang tidak berguna, mengkonfirmkan kita bab bodoh, menunjukkan kita yang bodoh cakap yang penting cakap yang berguna yang ketiga cara yang menunjukkan kebodohan kita ialah pemberian yang tidak pada tempatnya ya, pemberian yang tidak pada tempatnya seperti membazir harta atau memberi kepada orang yang tidak berguna baginya tu. Ya, beri ya, sedekah pada tempat, pada tempatnya atau memberi bazir membazir harta atau memberi pada orang yang tidak berguna begini. Ada harta halal dapat dibelanjakan pada yang tidak halal. Contoh membazir. Yang keempat membuka rahsia pada semua orang. Patutnya kita tidak boleh cerita hal kita. Cerita bab rahsia keluarga kita. Aduh, sepatutnya senyap ya yeah, jangan diceritakan aib keluarga kita aib orang lain yang keempat nah, ya yeah, salah satu contoh menunjukkan kebodohan kita yang kelima percaya kepada semua orang hmm tak semua yang kita boleh dipercayai ha, kena ada bab sikit-sikit ya yeah, jangan percaya sangat ha, itu menunjukkan kita di di follow ataupun di dibodohkan orang yang keenam, tidak membezakan antara kawan dengan lawan. Kerana itu, harus mengetahui siapa musuh dan siapa kawan. Kawan untuk ditaati dan musuh untuk diawasi. Musuh yang utama ialah syaitan. Yang benar-benar harus dijauhi. Ini ha, dipesankan. Ha, tidak menunjukkan keberduaan kita. Kemudian, ha, jadi kita buat perkara tidak membezakan antara kawan dengan lawan. Tak tahu beza mana kawan mana lawan. Ataupun tidak ya, harus mengetahui siapa musuh dan siapa kawan. Kawan untuk ditaati dan musuh untuk diawasi. Musuh yang utama adalah syaitan. Yang benar-benar harus dijauhi. Nabi Isa alaihissalam berkata, كل كلال ليس بذكر الله فهو لغر وكل سكوت ليس بفكر فهو غفلة وكل نظر ليس بعيب بإبرة فهو لهو فطوبى لما لا من كان كلامه ذكر الله وسكو وسكوته تفكر ونظره إبرة. Ibra Nabi Isa AS berkata Tiap kalimat yang bukan zikrullah itu Lelahan Ataupun laro Tiap kalimat yang bukan zikrullah itu Laro ataupun lelahan Dan tiap diam yang tidak untuk berfikir Maka itu kelalaian Dan tiap pandangan yang bukan perhatian Maka itu permainan Maka untung orang yang berperkataannya zikrullah dan diamnya untuk berfikir dan pandangannya itu perhatian atau pengertian. Ha, ni. Eh, diceritakan ya. Isa, Nabi Isa AS pesanannya tiap kalimat yang bukan zikrullah itu adalah bab lawa ha, bila kita bercakap ni eh, tak ada langsung bab zikrullah ha, itu dipanggil lawa leka kita cerita yang tidak-tidak membaca yang tidak, -tidak menyebut yang tidak-tidak lisan tu tidak dijaga itu dipanggil lara. Tiap diam yang tidak untuk berfikir maka itu kelalaian. Diam-diam tapi tak berfikir. Tak bergerak otak tu. Itu dipanggil lalai. Dia masih selesa senyap-senyap tapi masih tak ingat Allah Taala, tak ingat Rasulullah, tak ingat kitab Allah Subhanahu lalai walaupun dia diam tak bergerak mana pun itu dipanggil lalai padahal bila diam maksudnya kita berfikir ditunjukkan oleh Allah macam-macam peringatan kita diam tapi masih diam tu kita berfikir orang tua kata berfikir, ber, diam diam berisi ha dia berfikir tidak ada bab kelalaian tiap pandangan bukan perhatian maka itu permainan maksudnya apa mandang-mandang tapi tak dia tak terfikir apa ini pandang. Mandang kejadian alam tak terfikir apa yang dibuat oleh Allah Taala, apa yang ditunjukkan oleh Allah Taala. Tak terfikir. Dia. Ya, ada Quran depan TV, tak terfikir. Pandang tapi tak tak terfikir, tak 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 nak terikut. Itu sebagai permainan mata. Maka untung orang yang perkataannya zikrullah. Dicikita oleh Nabi Isa AS... Orang yang beruntung adalah orang yang... Perkataannya adalah bab... Zikrullah... Tak berhenti bab... Menyebut... Eh, men, eh, menyayangi Allah Ta'ala... Diamnya untuk berfikir... Orang yang diam dia berfikir... Beruntung... Dan pandangan itu... Perhatian atau pengertian... Ada bab pandangan... Ada maksud... Faham apa yang berlaku daripada pandangan mata. al awzai berkata, orang mukmin sedikit bercakap. Ya, orang mukmin sedikit bercakap dan banyak bekerja. Orang munafik banyak bercakap, sedikit kerja ataupun aman. Ha, beza orang mukmin dengan orang munafik. Orang mukmin sedikit bercakap, banyak bekerja orang munafik banyak bercakap sedikit kerja yakni bab amalnya Rasulullah SAW bersabda Hamsun la takunu fil munafik al fikru fil dai fil di fid din wal wara'u bil lisani wat -ta wat tabassu wat tabassumu fil wajhi wan nuru fil qalbi wal mawaddah wal mawaddatu fil muslimin lima sifat yang tidak ada pada orang munafik lima sifat yang tidak ada pada orang munafik tak ada dalam orang munafik tak ada sifat ni yang pertama pengertian agama ha, tu tu menyamar dia munafik menyamar okey ber berlakun dia Islam tak ada rasa langsung bab agama benci dia eh? Ya. tengok Quran depan TV tak ni tak mau tengok dia kata benda pelik-pelik benda mengarut ha ni habis depan dia orang dia buat-buat tengok ha ni bahaya tu buat munafik yang kedua ya tu pengertian agama dia langsung tak nak ambil tahu ya cuma berlakon saja dan berhati-hati dalam berhati-hatilah dalam lidah ha tu bab lidah ni dia tak jaga memang leza memang hebat percakapannya tak berhenti bab cakap senyum di muka ya orang yang tidak benda yang tidak ada pada munafik ni ya bab senyum orang yang orang yang tidak ada benda yang tidak ada sifat yang tidak ada pada munafik pertama bab pengertian agama orang munafik tak ada orang yang orang yang tidak ada munafik orang yang tidak ya orang mukmin faham beragama Dia bila cakap berhati-hati dan lisannya. Ha, tak ada pada orang munafik. Yang ketiga senyum di muka. Ha, orang munafik ni resah muka dia gelisah. Bimbang tak boleh duduk diam dia. Kemudian nur ataupun terang cahaya dalam hati tak ada orang hmm. munafik. Ya, tak ada dalam orang munafik. Sebab cahaya tak ada. Terbuka hati tu tak ada. Yang ke tak ada pada munafik ialah cinta kepada sesama kaum muslimin. Ah ha, tu. Hebatnya orang mukmin bab ni tak ada pada munafik iaitu bab sesama muslim tak ada bab tu sayang orang yang mukmin sayang sesama muslim. Ingat ya, sifat yang tidak ada pada orang munafik ada lima. Pertama, pengertian agama. Kedua, berhati-hati dalam lidah. Ketiga, senyum di muka. Keempat, nur terang cahaya dalam hati dia. Kelima yang tak ada pada munafik sesama muslim cinta sayang menyayangi lima orang yang hebat di sisi Allah Taala Yahya bin Aksam berkata tiada seorang yang baik perkataannya melainkan akan tampak akan tampak dalam semua amalnya dan tiada rosak perkataannya seseorang melainkan akan tampak dalam semua amal perbuatannya. Lalu, ya. Tiada seorang yang baik perkataannya melainkan akan tampak pada semua amalnya. Hebatnya di sisi Allah Ta'ala ni orang ta ni. Ya, kataannya tiada. Orang yang baik perkataannya. Tapi tak bercakap. Dia senyap tapi dia boleh tunjuk dengan bab semua amalnya. Ya, ditunjukkan dengan bab amalnya yang baik. Kemudian perkataan dia tidak rosak. Ni, tiada bab lara, tiada yang menghina, tiada yang lalai perkataan. Kemudian semua ditunjukkan dengan amal perbuatan. Orang yang hebat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah belum. Luqman Hakim, Luqman Al-Hakim berkata kepada putranya, "Hai anak, Siapa yang bersahabat kepada seorang yang jahat tidak selamat. Eh, lemah laki besar pada anak dia, putera dia. Wahai anak, siapa yang bersahabat kepada seorang yang seseorang yang jahat tidak selamat. Dan siapa yang masuk ke tempat yang buruk tertuduh. Dan siapa yang tidak dapat menahan lidahnya menyesal. Tiga pesanan Lokman Hakim. Yang pertama dipegang kepada anak, dia. hai anak bersahabat kepada seorang yang jahat pasti tidak selamat. Jangan kita cek jalan untuk bersahabat cari lawan terbaik kawan orang yang baik dipecahkan ulama-ulama. Kalau boleh jangan lekang daripada alim ulama selama tujuh hari. Jangan lebih daripada tujuh hari cari jalan. Duh, saya sahabat yang terbaik. Yang kedua, siapa yang masuk ke tempat yang buruk akan dituduh. Jadi tertuduh dia. Masuk tempat maksiat tertuduh dia. Walaupun dia sembahyang lama dah ahli ibadat. Ahli ibadah. Ataupun dipanggil abid. Masuk tempat maksiat pasti tertuduh. Yang ketiga, siapa yang tidak dapat menahan lidahnya menyesal. Sesal yang tidak sudah pasal apa? Tak berhenti marah orang Terlepas maki hamun orang Menghina orang Akhirnya waktu dia bersendirian tu Dia akan menyesal Terlepas cakap kasar dengan adik-beradik Terlepas cakap kasar dengan anak-beranak Terlepas cakap kasar sama-sama suami isteri pasti sesal atau tiga benda yang di dipesankan oleh Luqman Al-Hakim pada anaknya Rasulullah SAW bersabda Bertuah orang yang dapat menguasai lidah Dan jinak di rumahnya Dan menangisi dosa-dosanya ha, Nabi pun beritahu ya, Nabi Muhammad SAW berkata Sabda Bertuah orang yang dapat menguasai lidahnya Untung orang yang dapat kontrol Manage lidah ataupun lisan dia Kemudian jinak di rumah Senang dia nak balik rumah tak ada sibuk nak keluar, nak lara leka di luar-luar dia balik jinak tu senang ya baru dia berada di rumah tak berkeliaran dia yang ketiga orang yang hebat orang yang bertuah ni Nabi kata orang yang selalu menangisi dosa-dosanya Allah, Allah tuan sampai level tu nampak ya eh? dia kali Rasulullah SAW carilah jalan untuk kita tangisi dosa-dosa kita Belaiz berkata ayahku meriwayatkan dengan sanadnya dari Al Hasan Al Basri berkata sesungguhnya lidah orang yang bijak sana itu di belakang hatinya lidah lidah orang yang bijak sana itu di belakang hatinya sehingga bila ia bercakap ia akan bercakap difikan difikirkan benar-benar difikirkan benar-benar dalam hatinya jika baik maka dikatakannya dan jika berbahaya maka ditahannya Dan orang yang bodoh akannya di hujung lidahnya Apa yang akan dikatakan langsung dikatakannya Ia tanpa difikirkan baik buruknya Hati-hati waktu kita bercakap atau berlisan Kata Hasan Al-Basri Orang yang lidahnya Seorang lidah orang yang bijaksana lidah orang yang bijaksana ni di belakang hatinya ha, tu. sehingga bila dia nak bercakap dia fikir dulu-dulu baru dia bercakap ha, tu nampak ya eh? Asana Basri kata dalam hatinya jika baik ya? Eh? bila hatinya dah kata baik maka dikatakan baru, bau dilafazkan baru dicakapkan bila hati tu kata baik tapi jika berbahaya maka tak di lepaskan ataupun ditahan. Dia tahu kesan dia cakap tu akan membahayakan. Menjadi fitnah. Contohnya di WhatsApp, di Facebook, macam-macam. Statement yang menyakat orang, menyakiti hati orang. Dia tahan. Contohnya, jangan tulis. Kalau kita bercakap, jangan kita bercakap. Jangan dilepaskan. Orang yang bodoh akalnya di hujung lidahnya. Haa. Bila dia berkatakan langsung dikatakan dia tak fikirlah terus cakap. Maki hamun dan macam-macam. Ha tu. Tu dikatakan bodoh. Abu Lais berkata ayahku meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Ghazar Rafi' al rifari radhiyallahu berkata ya Rasulullah apakah yang tersebut dalam suhuf Ibrahim alaihisalam? Ditanya Nabi Muhammad SAW apa yang ada dalam suhuf Nabi Ibrahim alaihisalam. Nabi SAW menjawab Di dalamnya ada contoh-contoh dan nasihat-nasihat Seperti seharusnya seorang yang berakal selama tidak terbalik akalnya Menjaga lidah Lidahnya mengetahui keadaan masanya Rajin pada orangnya Dan siapa yang menganggap bercakap itu termasuk amal Maka sedikit bercakap kecuali jika penting ataupun jika perlu Itu ha, tu. Dalam kitab Nabi Ibrahim, suhu Nabi Ibrahim ada bab nasihat-nasihat ataupun contoh-contoh. Kemudian seharusnya orang yang berakal selama tidak berbaik, tidak terbalik akalnya. Bila tak terbalik, maknanya tidak gila, tidak sonsang ataupun tidak sedar. Maka jagalah lidahnya dalam kitab tu tulis. Mengetahui keadaan masanya. Dah jaga lidah, dia tahu jaga bab masa kita. Kemudian rajin pada urusan. Ini rajin pada urusan pada Allah Ta'ala. Siapa yang menganggap bercakap, bercakap itu semasuk amalnya, maka sedikit bercakap kecuali jika yang perlu. Ha, ini pun dipesan dalam kitab Nabi Ibrahim, kitab suhuf Nabi Ibrahim. Ha, itu insyaAllah. Eh, dah nak masuk isyak kita berhenti takat ni, bab menjaga lisan, kita sambung insyaAllah, kalau tak ada kuliah di masjid atau surau, kita sambung di online, maknanya, mudah-mudahan kita senantiasa menjaga lisan kita, jangan dibiarkan merosakkan amalan kita, melalaikan kita, salah satunya, kita balik pada Al-Quran, jaga perbuatan kita, jaga amalan kita, insyaAllah kita sudah yang surah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim Iya kan. Surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wasahhi ajsadina wa nawwir qulubana wa, wa sabbid imanana wa ahsin a'malana. Fawasi arzaqna wa ilal khairi qaribna wa anishari ambina wa akhtiha hawadina dina fiddin wa dunya wal akhirah. Ya Allah panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق خير الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف سوى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بالحسنة إلا الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يا رب بسم الله الذي لا يدور مع اسم أذى بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله على نفسي وديني بسم الله على ومالي بسم الله على كل شيء اعطاني ربي الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله ربي لا اشرك به شيئا نزجارك وجلا تنارك وتقدست اسماؤك ولا اله غيرك اللهم اني اسالك الله اللهم اني اسالك حبك وحب امامي حبك وحب حبك اللهم <سؤال> انت رب لا اله <سؤال> الا <سؤال> انت خلقتني وانا عبدك وعبدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت وبك من علي ابو بذنبي فاغفر لي انه ذنبا الا انت تغسنا بذات وجبر وتسنى بما لك دخل <سؤال> الذي لا يموت اسرف عنا البلاء والوباء انك على كل شيء قدير وصلى وسلم الحمد لله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته